Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera bersama lagi dengan saya Cikgu Faiz di dalam uh, channel YouTube saya IR Faiz NG. Baik pada hari ini uh, kita akan meneruskan lagi uh, sesi pembelajaran kita untuk uh, mata pelajaran eh uh, mata pelajaran se sejarah tingkatan 1 bagi bab 3 iaitu zaman prasejarah. Okey hari ini apa yang akan kita pelajari kita akan sambung lagi eh uh, sub topik 3.4 kesinambungan sumbangan zaman prasejarah kepada kehidupan manusia. Okey, pada kelas yang lalu kita dah tengok ah ha, ciri-ciri sumbangan ciri-ciri kehidupan manusia zaman prasejarah ah ha. dari segi tempat kediaman, peralatan, pengumpulan makanan, kegiatan ekonomi, ha, organisasi sosial, kepercayaan dan juga kesenian dan budaya. Baik hari ini kita akan sambung lagi ya untuk uh, kesinambungan sumbangan zaman prasejarah kepada kehidupan manusia. Baik uh, sebelum itu apa khabar? Jadi cikgu harap uh, anda semua berada dalam keadaan yang baik dan diberikan kekuatan untuk meneruskan sesi PDPR hari ini. Okey uh, sebelum tu sila buka buku teks anda pada muka surat 60. Okey cikgu teruskan lagi. Okey, kesinambungan sumbangan zaman prasejarah kepada kehidupan manusia. Okey, uh, kalau kamu tengok ni uh, ada beberapa perkataan yang cikgu bolkan kan ya. Uh, kita ni dalam uh, sedar tak sedar, uh, sebenarnya kita ni uh, telah mewarisi ya, uh, telah mewarisi ah uh, manusia zaman prasejarah yang telah uh, banyak memberi uh, membawa penemuan dan aktiviti yang berfaedah kepada uh, tamadun uh, manusia kita pada masa ini uh, di mana mereka telah mencipta uh, dan melakukan pelbagai uh, aktiviti ataupun kegiatan yang masih ditemui dalam kehidupan manusia pada hari ini uh, contohnya macam uh, kegiatan apa aktiviti pertanian sampai sekarang ada orang Menjalankan aktiviti pertanian aa, Kegiatan memburu Sampai sekarang ada juga orang yang memburu Menternak Sampai sekarang ada lagi orang yang menternak binatang aa, Pembuatan peralatan Sekarang pun ada Makin canggih Makin maju aa, Tembika Ideofak dan juga Monumen seni bina Semua ni aktiviti zaman prasejarah yang kita nampak sampai hari ini ini okay, sebelum tu apa dia yang dikatakan ideofak ini ya ideofak ini adalah hasil uh, tinggalan uh, manusia zaman prasejarah yang berkaitan dengan ideologi ataupun kepercayaan ha ni kamu boleh tengok dalam buku teks kamu muka surat 60 tu bawah sekali ada Ok, cikgu teruskan lagi baik yang pertama adalah aktiviti pertanian okey aktiviti pertanian ni Ah ha, ini kamu boleh tengok dalam buku teks kamu ah ha? muka saat 60 sama saja cuma cikgu a ha? jadikan dia dalam bentuk video. Okey. Aktiviti pertanian ni untuk maklumat kamu ha? Ha, dah giat dijalankan bermula dari zaman neolitik eh. Ha? Ha, zaman neolitik dah ada ah tanaman yang diusahakan Aa, padi, gandum, bali. Aa, masa tu tak ada lagi macam kita sekarang. Nah fertigasi sayur ke apa namanya ah tanam jagung, tanam apa tembikai, tanam itu ni tak ada. Ah masa tu ada padi, gandum dan bali saja. Jadi aktiviti pertanian ni menjadi sumber makanan lah Yang penting kepada manusia Bila dia usahakan sampai menjadikan dia Manusia yang tinggal secara Mana menetap Mula-mula nomad berpindah randah Lepas tu dia menjadi Satu Apa kata Macam perusahaan Dan membolehkan dia tinggal secara tetap Okey, mula-mula Usahakan untuk sehari diri Secara kecil-kecilan Tapi bila bila ada permintaan ia dikomersialkan dan dilakukan secara besar-besaran. Dan kita boleh tengoklah uh, kelangsungan dia sampai zaman sekarang ni aktiviti dikomersialkan apabila hasil pertanian ni dah mula dijual, dijual dan dijual dan uh, diusahakan secara besar-besaran menggunakan uh, pelbagai peralatan moden. Okey, kamu boleh tengoklah kat bawah ni ada gambar ni. Ha bezalah zaman prasejarah zaman a saradiri ni apa namanya aa, secara komersial macam mana a ni kamu boleh tengok dalam buku teks kamu kadang-kadang ada ditanya dalam soalan Okey yang kedua memburu binatang ha, Memburu binatang ni merupakan uh, salah satu uh, aktiviti yang tertua sekali dalam, du, dalam dunia ni Daripada dulu sampai sekarang orang memburu binatang Tapi dulu uh, mereka uh, memburu untuk tujuan dia adalah untuk mendapatkan makanan Menggunakan makanan uh, pelbagai senjata yang dihasilkan daripada uh, batu, tulang, kayu, uh, gangsa dan juga besi. Selain itu juga uh, manusia zaman prasejarah menggunakan tombak dan juga panah untuk memburu. -memburu. Ada juga yang menggunakan sumpit untuk aktiviti kegiatan memburu. -memburu. Tapi pada masa sekarang amalan ini yang diamalkan dia, dia Uh, dan dijadikan hobi Sebagai uh, Orang kata apa uh, Dengan menggunakan senjata yang lebih Canggih uh, contohnya macam sena Senapang tapi perlu ada uh, Lesen dan didaftarkan Sebab uh, Contoh di dengar kita Untuk berburu binatang dia ada lesen dia Yang dikeluarkan oleh jabatan Perhilitan jadi tak boleh Memburu sesuka hati uh, ni Contohlah kat bawah ni Aa, amalan, amalan memburu lah ya. Ya ini zaman prasejarah sejarah yang menunjukkan bukti aa, bahawa adanya aa, aktiviti kegiatan memburu. Okey, ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan. Jadi kamu kena ta, tahu. Okey, mentenak binatang. Ha, mentenak binatang ni, aa, kamu boleh tengok lah pada muka surat 61. Okey, mentenak binatang ni pun sama. Zaman neolitik zaman neolitik dulu dah ha, ada jadi dah ada kemahiran pada masa tu. Jadi uh, bila menternak binatang uh, manusia pada zaman itu dapat uh, mengekalkan sumber makanan yang berter, berterusan dan perkara ni diamalkan sehingga kini. Ha diamalkan sehingga kini dan dikomersialkan uh, bagi menampung keperluan daging, tenusu bagi sesebuah negara-negara. Ha ni contohlah. Ha, gambar ni kamu boleh tengok lah ha, ni macam ni kat Sabah eh. Lah. Ha, kat Sabah ni ha, pertanakan lembu secara komer siadi kundasang ha. ok seterusnya peralatan ok peralatan muka surat 62 ha. peralatan manusia zaman prasejarah ni kalau zaman dulu dia dibuat daripada uh, batu kayu dan juga tulang haiwan jadi peningkatan dari segi pengetahuan cara nak campurkan logam membuat acuan dan suhu suhu untuk membakar membolehkan manusia pada zaman dahulu untuk menghasilkan peralatan gangsa dan juga besi bagi menggantikan peralatan batu dan kayu. Ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan. Jadi contohnya Uh, macam uh, pedang, parang, tombak, cangkul, keris uh, dan juga ke kapak uh, mereka dapat hasilkan pada masa dahulu dahulu. Okey, untuk zaman moden ni uh, dah banyak ada uh, perubahan dalam penghasilan uh, peralatan. Dah ada mesin, dah ada jengkaut, dah ada macam-macam yang memudahkan manusia untuk menggu menggunakan. Jadi dia lebih efisien dan lebih korma sekarang ha, ni kamu boleh tengok lah beza peralatan dulu dengan zaman seka, sekarang. Ha. Okey, seterusnya tembikar. Okey. Manusia zaman prasejarah aa, dah ada pengetahuan untuk aa, dan kemahiran untuk membuat tembikar untuk aa, dijadikan sebagai bekas makanan, aa, peralatan untuk memasak dan juga peralatan untuk upacara ritu, ritual. Ha. Jadi uh, untuk pengetahuan kamu lah uh, tembikar buatan uh, Cina dari dinasti Ming Serta buatan Vietnam Antara uh, barang komoditi utama lah Yang sangat terkenal pada abad ke-14 dan juga 15 masih Masihi Okey, jadi uh, pembuatan tembikar ni terus kekal lah uh, Sehingga kini dan antara industri yang sangat penting lah uh, Kalau kat negara kita ni uh, Ada satu lah yang terkenal iaitu pembuatan labu sayung yang uh, penting di Kuala Kansar P. Perak. Okey, ini kamu boleh tengoklah kat bawah ni. Uh, ini ada gambar, gambar tembika. Ini ini yang cikgu cakap tadi. Uh, labu sayung di Kuala Kansar P. Perak. Okey, seterusnya Ideofa. Ha, ideofak ni yang cikgu cakap tadi ya. Hasil tinggalan manusia zaman prasejarah Yang berkaitan dengan ideologi ataupun kepercayaan Jadi masyarakat zaman prasejarah ni Dia percaya dulu Mereka percaya bahawa kematian ni bukanlah penamat Maknanya ada lagi uh, kehidupan seterusnya uh, Ataupun jalan seterusnya Jadi mereka sangat menghormati mayat Dengan menjalankan pelbagai kaedah pengkebunan pengkebumian. Ha. ha jadi uh, contohnya ha uh, mayat akan dikebumikan bersama pelbagai peralatan dan disertai dengan bahan makanan. Ha contoh ha. ha kalau kat negara kita ni ha. ni ada satu penemuan di uh, Gocha di Kelantan ha, ha jadi pe pengkebumian memanjang. Ha, jadi kalau kamu tengok ha, dia punya rangka ni kan ha. ha, dia ada letak perah peralatan mungkin sekali sebagai bekas maka makanan. Ha ni contohlah. Ha okey. Itu kamu boleh tengok dalam buku teks kamu eh muka surat 63. Okey, seterusnya monumen dan seni bina. Okey, monumen dan seni bina ni Sejak daripada zaman Neolitik, manusia uh, mempunyai pelbagai kebolehan dan juga kepakaran untuk uh, bina monumen dan binaan. Uh, dan kalau kamu tengok, dia digunakan dengan pelbagai tujuan. Jadi uh, binaan ini kekal lah, kekal uh, dan uh, menjadi sebahagian daripada warisan sejarah uh, untuk diwarisi dan ditatapi oleh generasi sekarang dan juga akan dah akan datang. Jadi pada zaman moden ni manusia mampu ah, membina pelbagai ah, binaan yang kagum. Contoh kalau negara kita ah, sekarang ni ada menara berkembar kan KLCC. Ha ah. Tu kalau ni kamu boleh tengok dekat bawah ni eh. Ha, ada gambar ni. Sama saja dengan buku teks kamu. Ah ha, ini contohlah binaan zaman prasejarah, struktur megalitik berusia 3700 sebelum Masihi di ha, Gerjan Tija, Malta. Ah ha, ini Angkor Wat di Kemboja. Ah ha, ini contohlah cikgu cakap, ha, binaan moden ah, ha, monumen moden iaitu ha, Menara berkembar Kuala Lumpur di negara kita. Okey, sekian itu sahaja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Kepada pelajar Cikgu, sila lengkapkan tugasan yang telah Cikgu berikan. Jika kamu faham dan berminat dengan video Cikgu, jangan lupa like, subscribe dan juga share video Cikgu. Sehingga kita berjumpa lagi untuk kelas yang akan datang. Subtopik 3.5 Zaman Prasejarah di Malaysia. Sekian itu saja. Terima kasih.